Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hi, Syaf Rizal here. Korang pernah dengar tak filem The Exorcist yang betul buat ramai trauma tu, lagi-lagi scene dekat tangga tu? Atau mungkin korang pernah tengok atau dengar filem tahun 2013 bertajuk The Evil Dead. Filem tu pun memang saya percaya ramai buat orang trauma. Ghost. Filem tu adalah, kalau tak silap, adalah soft remake pada franchise yang asal. So, apa yang saya cakap hari ni ialah trilogy The Evil Dead daripada Sam Raimi. Sebelum beliau masuk ke dalam bisnes filem-filem superhero, beliau ada buat filem trilogi seram ini. Filem pertama dalam trilogi ni, The Evil Dead, dia punya reputasi yang agak high profile juga lah, di mana filem ni pernah di ban masa dia keluar disebabkan dia punya gore yang ada dalam filem ini. Memang, kalau Evil Dead 2013 dah memang gila, kau bayangkanlah dia dah belajar daripada siapa. Saya nak bagi sinopsis yang ringkas lah untuk korang faham, senang je. Trilogi ini dia mengisah mengenai Ash Williams, lakonan Bruce Campbell, my man, the legend. Ash ni pergi bercuti lah dengan girlfriendnya, dengan kawan-kawannya dekat sebuah cabin dalam hutan. Tapi pada satu malam tu, nak dijadikan cerita, ada satu kejadian yang menyebabkan terserunya syaitan-syaitan dan mula menghantui mereka dalam cabin itu, menyebabkan mereka terpaksa melalui kejadian-kejadian yang kemudian dalam Evil Dead yang kedua, meneruskan perjalanan Ash dalam melawan balik syaitan-syaitan yang menghantui mereka itu. Dan dalam filem ketiga, Ash dicampak masuk ke dalam zaman yang bukan dari zaman dia lah, dalam zaman yang macam masa tu masih lagi apa, zaman Knights tu, zaman yang macam Camelot pun, yang pakai perisai tu, pakai pedang. Dan beliau kena cari jalan lah untuk balik ke timeline asal dia dalam filem ketiga tu, Army of Darkness. Yeah. Untuk pengetahuan, semasa penghasilan trilogi The Evil Dead, ada satu masalah yang dihadapi oleh Sam Raimi dan juga krunya. Masa mereka nak buat sequel, mereka tak boleh gunakan footage-footage daripada filem pertama mereka sendiri sebab dimiliki oleh syarikat lain. Dan masa mereka nak buat sequel ni, ia dimiliki oleh syarikat lain. Jadi mereka reshoot balik intro awal dalam The Evil Dead 2 itu untuk recap balik lah sekali event yang berlaku kan. Tapi diringkaskan lah daripada masa kat filem pertama tu mereka berkumpulan, tapi dalam The Evil Dead 2 pengalalannya ialah cuma Ash dan juga Wayne saja. Dia ada perubahan sikit lah. Dan pada masa sama, The Evil Dead 2 dia dah masukkan elemen humor dan agak berbezalah daripada filem pertama mereka yang bergenre horror. Tapi dalam The Evil Dead 2 dan juga Army of Darkness, filem-filem tu dah jadi horror komedi. Tak pasti kenapa mereka tiba-tiba buat horror komedi. Adakah mungkin sebab apa yang dah jadi kat filem pertama mereka sampai mereka kena masuk mahkamah bagi semua tu? Mungkin. Apa yang menarik dalam franchise Evil Dead lah, dia punya dari segi karakter dia, especially Ash Williams, seorang yang mulut cerupa lah kan. Dan apa yang best dalam karakter dia lah, bila dia lawan dengan syaitan ke apa, dia unik lah cara lawan dia. Dia pakai shotgun dan juga tangan sebelah dia adalah chainsaw. Oh, memang cool. Kalau Doctor Strange in Multiverse of Madness korang rasa Sam Raimi dah buat best dan rasa seram, korang kena tengok Evil Dead ni, especially yang pertama lah. Di situ korang faham lah kenapa dia amat dikenali dengan filem horror dia. Korang kena tengok tu lah. Dan kalau korang dah pernah tengok yang ketiga-tiga filem ni, korang mungkin boleh tengok siri dia, siri yang bersambung dengan trilogy ni, iaitu Ash vs Evil Dead. Ada sekarang ni ada kat Netflix dari masa saya buat video ni. So kesimpulan untuk The Evil Dead trilogy ini lah, boleh kata satu benda je, The Evil Dead is groovy.